sekali lagi mohon maaflah kalau ada kelemahan dalam mengurus. Itu saja untuk pagi ini. Mudah-mudahan amalan kita sepanjang Ramadan ini diterima oleh Allah Ta'ala dan kita dibebaskan daripada siaran langsung kita meja dia kita dan mendapat keredaan Allah Ta'ala. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bawa komputer, bawa kamera. Ada. Okey. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tuan-tuan sekalian, untuk terus kita tunaikan salat Idul Fitri, mana yang kita sudah maklum, iaitu kita takbir dalam rakaat yang pertama sebelum baca Fatihah, kita baca 7 takbir, lepas tu rakaat yang kedua 5 takbir, lepas tu baru kita baca surah dan ayat, ya. So, jadi macam tu biasalah, ya. Usalli salat Idul Fitri rakaatain ini makmuman lillahi ta'ala, insyaallah. Di rakaat ini Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah alladhi وفقنا لعبادته وجعل هذا اليوم فرحا لعباده المتقين الذين فازوا بصيام رمضان وقيامه وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Kaum muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesempatan dapat kita berpuasa dengan tenang, salat, bertarawih sepanjang bulan Ramadan, dan dapat kita melaksanakan hari ini, hari raya Idul Fitr yang telah disyariatkan oleh Allah kepada umat Islam. Kita bersyukur kerana kita dapat menyempurnakan kewajipan yang telah Allah wajibkan kepada kita, iaitu untuk mengembalikan kita kepada fitrah kita. Idul Fitri, hari raya fitrah, ialah hari kita kembali mengingatkan tentang kejadian kita yang bersih, yang jernih, yang betul, yang benar adalah hasil daripada ciptaan Allah Azza wa Jalla. Hakikat diri kita, hakikat manusia ni adalah baik. Hakikatnya adalah benar. Hakikatnya adalah adil. Hakikatnya adalah serba bersih.
Ya, itulah hakikat semula jadi manusia. Tetapi dalam bentuk, dalam kehidupannya, dia berhadapan dengan syaitan, berhadapan dengan iblis, berhadapan dengan serangan orang-orang Zionis, orang Yahudi dan orang-orang Nasrani, sehingga mereka menjadi kucar kacir, rosak, menjadi kotor, menjadi jahat, menjadi zalim, ya, dan menyimpang daripada ajaran Allah Azza wa Jalla. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita kembali ke jalan yang benar, ke jalan yang fitrah, iaitu ke jalan Islam. Kerana fitrah itu salah satu daripada makna yang dihuraikan oleh ulama dalam kitab, ialah kembali kepada Islam. Fitrah itu tak lain daripada Islam. Sebab itu Allah tegaskan dalam Al-Quran, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Hadapkan wajahmu, sekujur badanmu kepada agama ini dengan penuh tuntas, jujur dan benar. Ya, suatu yang selaras dengan fitrah, dan Tuhan tidak pernah menukar ganti fitrah itu. Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah. Tidak ada ciptaan, tidak ada gantian. Jadi kaum muslimin muslimat sekalian, usaha untuk mengembalikan semula, memulihkan semula kejernihan, kebenaran, kebaikan diri kita ini, ialah dengan syariat yang telah ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla. Dan syariat-syariat ini terkandung dalam Al-Quran. Oleh sebab itu Al-Quran digalakkan kita membacanya, menelaah dan menghafal ataupun menyerap segala ajaran-ajaran dia, sehingga kita dapat kembali semula ke syurga. Ya, duduk asal kita, tempat asal kita adalah syurga, dan kita akan dikembalikan ke syurga, kecuali siapa yang tak bersetuju. Yang tak bersetuju ialah mereka yang tak nak balik kepada fitrah, tak nak balik kepada Islam. Mereka mahu tinggal Jawa atau tinggal Melayu, tinggal Arab, nak jadi Arab saja. Jadi oleh kerana itu, kita lihat apa yang sedang berlaku hari ini adalah, ya, serangan musuh-musuh Islam terhadap orang Arab, terhadap orang Islam, terhadap orang Melayu Muslim, orang Jawa Islam, orang Bangla Islam. Mereka berhadapan dengan keadaan yang sungguh menyayat hati dan sangat getir. Kali ini tuan-tuan, Aidilfitri yang paling sedih dihadapi oleh umat Islam. Daging-daging yang berkecaian di Gaza karena dibom oleh Zionis. 1000 tan bom, 1000 tan dijatuhkan, beratus-ratus buah. Kampung Sujaiyah yang dulunya cantik dengan bandarnya, pekannya yang cantik dengan bunga-bunga, hari ini kita lihat puingan, batu-batu, timbunan batu dan sampah sarap dan mayat-mayat yang belum diambil. Inilah suasana hari raya di Gaza. Di Ukraine, tempat jatuhnya kapal terbang Malaysia MH17, sudah seminggu lamanya kepingan, taburan, saki-baki, daging-daging dan tulang manusia yang menjadi mangsa kepada serangan dan jatuh bertaburan dalam rangka kawasan yang sangat luas, 15 km atau lebih, masih belum dipungut. 60 km dari kawasan itu, perang sedang berlaku dengan hebat. Ledakan, letupan. Umat Islam berhadapan dengan keadaan yang sungguh getir dalam Aidilfitri tahun ini. Dan ini mengingatkan kita kepada firman Allah Subhanahu wa taala, Ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha
Surah Tahrim ayat 8. Hai orang-orang yang beriman, balik bertaubatlah kepada Allah. Baliklah, bertaubatlah kepada Allah Azza wa Jal. Taubat yang sebenarnya. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum wa yadkhulukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mudah-mudahan Tuhan melupuskan daripada kamu segala dosa-dosa kamu, dan Tuhan masukkan kamu dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Yauma la yukhzillahu an-nabiy walladzina amanu ma'ahu. Pada hari Allah tak akan menghampakan dan mengaibkan Nabi dan orang yang beriman bersama-sama dengannya. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Cahaya yang terang bagi mereka wujud di sekitar mereka dan kiri kanan mereka. Yaquluna rabbana atmim lana nurana. Dan mereka berdoa, hai Tuhan, sempurnakanlah cahaya kami, nur kami. Waghfir lana, ampunkanlah kepada kami. Innaka ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Engkau, hai Tuhan, Maha berkuasa atas segala sesuatu. Inilah masanya umat Islam, khasnya para pemimpin Islam, pemimpin Melayu, politikus Melayu, kembali bertaubat kepada Allah Azza wa Jal, kerana balak sangat besar. Dan balak-balak ini antara lain kerana kesilapan dan kesalahan kita dalam memimpin, dalam menerajui negara, dalam memerintah umat, dalam membiarkan pengaruh-pengaruh kejahatan, pengaruh-pengaruh sekularisme, materialisme, nasionalisme mengatasi pengaruh Islam, sehingga manusianya sudah lari daripada jalan Islam. Mereka menyimpang, mereka tak akan pulang. Mereka kalau pulang pun dalam bentuk manusia yang menentang Allah, menentang Islam. Inilah yang berlaku di kebanyakan negara umat Islam. Karena itu kita berhadapan dengan 23 masjid di Iraq telah dibom. Masjid-masjid yang hebat, yang bersejarah, yang umurnya mungkin ratusan tahun atau ribuan tahun, hancur. Gaza 62 masjid atau 65 masjid disebut dibom. 3 hancur luluh. Di Syria, Masya Allah, hancur. Rumah, bandar, pekan, hancur. Di Yaman, perang Housiyin dengan kumpulan Sunni dan sebagainya. Di Libya, Sunni sedang bertempur. Di mana-mana umat Islam sedang berhadapan dengan keadaan yang sangat getir, karena mereka mematuhi perancangan Zionis, iblis, imperialis, melaga-lagakan mereka, sehingga mereka akhirnya kehilangan jati diri dan mereka kembali menjadi Zionis. Pemimpin Mesir merasa bangga dengan pembunuhan Israel terhadap umat Islam Gaza. Mereka menganggap orang Gaza dan Hamas adalah teroris, pengganas. Mujahidin, pengganas. Israel, Yahudi yang ada di Perancis pun faham dan menentang tindakan Israel, kekejaman Israel membunuh umat Islam di Gaza. Tetapi golongan yang sudah menjadi Zionis dari kalangan Arab, Zionis Arab, sebaliknya. Karena apa? Karena wang, karena kepentingan, karena brum dan sebagainya. Kaum muslimin, muslimat yang dikasihi sekalian, sebab itulah Allah berfirman dalam surah An-Nur ayat 31, Tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Baliklah kepada fitrah, baliklah kepada Islam, baliklah semuanya wahai orang beriman. Baliklah kepada Islam, la'allakum tuflihun. Mudah-mudahan kalian berjaya.
Kita akan berjaya kalau kita mengamalkan ajaran Rasulullah SAW. Bermaafan, saling bantu-membantu, nasihat menasihati, sokong menyokong. Karena orang Islam itu naklah menolong dan menyokong saudaranya, sama ada yang teraniaya maupun yang dianiaya. Rasulullah SAW menegaskan, la'anallahu man ra'a mazluman falam yansurhu. Riwayat Dailami. Allah melaknat sesiapa yang melihat orang lain teraniaya dan dia tak tolong. Allah laknat. Ini ajaran Rasulullah. Bukan kita tolong orang kafir untuk hancurkan terowong nadi hidup umat Islam Palestin di Gaza. Tutup pintu Rafah, sekatan perbatasan untuk orang masuk, menyelamatkan diri dan sebagainya. Ini adalah kerja syaitan. Ya. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala menegaskan, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu. Mengapa mereka tak balik kepada Allah, bertaubat kepada Allah? Mengapa mereka tak mau taubat kepada Allah? Mohon ampun kepada Allah Azza wa Jalla. Tak cukup kita hanya tahlil, baca doa selamat, tapi kita harus taubat kembali seluruhnya, taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Pemimpin Melayu, pemimpin Islam, kerana bala nampaknya bertubi-tubi dan tak mungkin bala itu hanya suatu kebetulan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaqulullah Azza wa Jalla, wa izzati wa jalali la antaqimanna minaz zalimi fi ajilihi wa ajilihi wa la antaqimanna mimman ra'a mazluman faqadara an yansurahu falam yansurhu. Dalam hadis kursi Allah bersabda, demi kemuliaan dan kebesaran aku pasti akan menuntut bela, menghukum orang yang zalim, sama ada di dunia maupun di akhirat. Dan aku akan hukum orang yang melihat orang lain teraniaya dan dia boleh mampu membantu, dia tak bantu, aku akan hukum orang ini. Jadi kaum muslimin muslimat yang dikasihi, inilah perkara yang harus kita ikuti dan fahami dalam konteks kita berhari raya pada hari ini. Walaupun hari raya adalah hari kemenangan, hari kebesaran, hari kita bersukaria, bermaafan, tapi kita mesti ingat bahawa kemenangan itu ada tandanya. Apa tanda kita telah berjaya melalui puasa 30 hari, khatam Quran 30 juzuk, tarawih sekian-sekian rakaat? Apa tandanya kita berjaya? Dan disebutkan tanda-tanda itu oleh ulama. Di antaranya adalah, katanya, dia semakin baik, orang itu semakin jadi baik. Kalau sebelumnya hanya Melayu je, lepas ini dia jadi Islam, Melayu Islam. Dia tinggal dah Melayu, dia pergi kepada Islam. Melayu tak boleh tinggal kerana dia bangsa, tapi fahamannya itu mesti tinggalkan dan mesti pergi kepada fahaman Islam. Inilah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita raya balik fitrah atau balik kepada fitrah, masih lagi menjadi nasionalis yang tak suka Islam, anti-Islam, maka kita akan sesat jalan. Dan Tuhan sebut, wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Surah An-Nisa. Siapa yang membaikot atau berkonfrontasi dengan Rasul setelah nyata hidayah dan pedoman petunjuk itu dah terang,
yang mana benar, mana salah. Wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin, dia ikut jalan bukan jalan orang yang beriman, jalan Zionis. Nuwallihi ma tawalla, kami akan halakan ke hala yang dia menghala. Wa nuslihi jahannam, dan kami masukkan dia dalam neraka jahanam. Wa sa'at masira, itulah seburuk-buruk tempat kembali. Muslimin, muslimat yang dikasihi sekalian, ciri-ciri orang yang beriman itu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara'a dhalik wa ulaika humul 'adun walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladzina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladzina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun. Telah berjayalah orang-orang mukmin, orang yang khusyuk dalam sembahyang, orang yang menghindarkan lahar, orang yang menunaikan zakat, orang yang menjaga kehormatan dirinya, kecuali terhadap para isteri atau hamba saya yang mereka miliki, yang itu mereka tidak dikeji. Faman ibtagha wara'a dzalik, tetapi siapa yang melampaui batas-batas halal haram ini, faulaika humul adun, itulah golongan yang melampau batas, yang injak-injak batasan. Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, dan orang-orang yang menjaga amanah mereka, menunaikan amanah yang telah diamanahkan kepada mereka. Walladzina hum ala salawatihim yuhafizun, dan orang-orang yang tetap melaksanakan salat mereka. Ulaika humul warithun, itulah orang-orang yang menjadi pewaris, yang akan mewarisi syurga Firdaus. Alladzina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun, mereka kekal di dalamnya. Sifat-sifat seperti itu adalah membuktikan kejayaan orang yang telah melalui madrasah Ramadan, ya, madrasah yang telah ditentukan oleh Allah untuk membentuk manusia yang berjiwa mulia, yang berhati baik, berperangai tinggi atau berbudi tinggi dan sebagainya. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, janganlah kita meninggalkan ajaran Al-Quran ini, kerana ajaran Al-Quran ini kalau ditinggalkan akan mencelakakan kita. Di mana yang sebutkan tadi, kalau kita ikut jalan Zionis, imperialis, berjihad bermakna teroris, bunuh orang Islam, itu baik, sederhana. Berjuang menentang orang jahat, itu penjahat. Inilah perkara yang nak dikekalkan oleh imperialis. British mengatakan dia bersedia untuk membangun semula Gaza dengan syarat keamanan Israel naklah dijaga dan dilindungi. Bermakna British mahu meneruskan perancangannya membangun negara Yahudi di tengah-tengah negara umat Islam untuk menghalang kebangkitan khilafah Islamiyah, kerajaan Islam yang diharapkan, ditunggu-tunggu oleh umat Islam sebagai satu kerajaan sedunia yang akan mengembangkan Islam ini seluruh dunia dan mengembangkan ajaran Allah Azza wa Jalla. Dalam hadis, kaum muslimin muslimat yang sekalian, dalam hadis disebutkan, inna satati ala nasi sinuna khadda', bahawa akan datang di kalangan umat aku ini, dikata akan tiba suatu ketika, suatu zaman yang penuh dengan penipuan. Khadda' yusaddaqu fiha al-kadhib, orang yang bohong dipercayai. Wa yukadzabu fiha as-sadiq, orang yang jujur dinafikan kebenaran ucapannya. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, orang yang khianat diberi amanah. Wa yukhawwan fiha al-amin, orang yang amanah
dianggap khianat. Wa yantiqu fihi ruwaibidah. Dan pada ketika itu yang menjadi juru bicara adalah orang yang tak tentu hala. Orang tak keruan jadi juru bicara umat, bercakap perkara yang dia tak tahu. Disebutkan qila wa ma ruwaibidah, ditanya apa itu ruwaibidah. Qala as-safih yatakallam fi amri al-ammah, orang yang tak tentu arah kepalanya bercakap mengenai urusan orang awam, menyarankan perkara-perkara yang untuk orang ramai. Sedangkan orang ni tak ada nilai pun, ilmunya tak ke mana, takwanya tak ke mana. Tapi inilah orang yang dilihat sebagai pemimpin dan dibunga-manggakan, dikompangkan. Ya? Kaum muslimin muslimat dikasihian, Allah berfirman dalam surah Maryam ayat 90 ayat 59, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya." Kalau umat tidak prihatin untuk meneruskan fitrah tadi, meneruskan Islam, amalan Islam, penghayatan Islam, agama Islam, maka bangsa ini, generasi mudanya akan mula liar, mengikut Korea, mengikut Jepun, mengikut Amerika, mengikut Inggris, mengikut Yahudi, dan mereka akan berhadapan dengan keadaan yang sangat malang.